Hai, assalamualaikum semua. Semalam, petang semalam, siapa dapat hadiah hari jadi dari Abang Cik. Dia bagi siapa ni? Ni lampu. Lampu ni boleh tukar-tukar warna, boleh kawal guna handphone. Tengok ni eh, gambar ni. Lampu ni boleh kawal guna handphone. Boleh cerah, boleh warna putih, boleh gelapkan. Boleh cerah, boleh tutup guna handphone je. Boleh bagi dia warna-warni. InsyaAllah, lampu ni akan membantu lah untuk Safwan buat konten video akan datang.